Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa afdalu salam wa atamu taslim Ala Sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in Allah akhrijna min zulubatil wahmi wa akrimna binur al-ilmi Waftah alayna bima'arifatil fahmi wa zayyilana binur al-ilmi وجعلنا من الذي يستمعون قولا فيتبعون أحسن قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وجعلني وزيرا لأحلي ولا حول ولا قوة إلا بالله yang saya muliakan pesyarah dan pesyarah kami semua iaitu Dr. Faizal bin Muhammad Khair Dr. Faizal Hafizahullah dan para sahabat para kawan-kawan yang satu bidang di dalam pengajian madah uh, isu dakwah bersama pesarah kita iaitu Dr. Dr. Muhammad Faiza bin Abdul Khair. Uh, video ini sebenarnya tujuannya adalah untuk dilakukan kerana untuk memenuhi, memenuhi kerja amali ke kami, assignment kami iaitu di bawah tajuk, uh, di bawah kelas isu dakwah iaitu salah satu subjek di dalam uh, kelas ijazah sarjana usuludid di Universiti Sultan Azlan Shah Perak. Jadi sebab video ni dia akan main dalam YouTube. Jadi saya bagi tahulah tujuan dia buat video ni ini merupakan salah satu cara kerana waktu sekarang ni musim PKP yang di mana kelas-kelas di pusat pengajian tinggi semua telah dibatalkan dan kelas dijalankan secara atas talian ataupun dikenali sebagai online. We go online. Kelas online. Jadi kami, sebagai mukadimahnya kami ditugaskan adalah untuk Mencari salah seorang tokoh umat Islam yang telah uh, berjasa kepada dunia Islam pada hari ini. mau yang hidup ataupun yang telah meninggal dunia lah. Jadi, sebelum tu saya nak minta maaf. Dulu lah sebab saya ni, ni memang tak biasa nak rakam diri saya sendiri. Uh, saya biasanya ni memang tak biasa. Orang lain rakam tu ada Tapi nak rakam dia sendiri tu macam pelik sikit Tak biasa Jadi pada hari ni Saya telah memilih seorang tokoh yang sangat hebat Saya memilih tokoh Setelah saya berfikir panjang Sebab ramai sangat tokoh-tokoh besar Dalam dunia Islam Tidak kira lah mereka itu masih hidup ataupun mereka itu telah meninggal dunia Banyak, tak tahu nak pilih mana satu Tapi dalam masa pencarian saya tu, saya tertarik dengan Salah satu tokoh yang hebat Iaitu uh, Salah seorang ulama' besar Yang telah banyak berjasa kepada umat Islam Seluruh dunia iaitu saya telah memilih tokoh yang bernama Al-Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali Rahimahullah Ta'ala Wa nawir darihuhu amin Saya tertarik dengan tokoh ni kerana kehebatan beliau dalam bidang keilmuan Islam yang pada hari ini, sehingga hari ini orang, masyarakat dunia masih lagi mengkaji kitab-kitab beliau dan ada yang sampai membentangkan kertas kerja mengenai pemikiran Imam Al-Ghazali ini sendiri jadi saya memilih tokoh yang bernama Imam Al-Ghazali Imam Al-Ghazali rahimahullah dan nama beliau ni adalah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi beliau telah dilahirkan di Tus salah satu tempat di, di dalam wilayah Naisabur kemudian beliau telah dilahirkan pada tahun 450 Hijrah 450 Hijrah dan telah meninggal pada tahun 505 Hijrah lebih kurang umur dia tu dekat 55 tahun 55 tahun tak maaf tuan kamera jatuh pula ok jadi Imam Al-Ghazali ni salah satu tokoh yang sangat hebat di dunia Islam Kerana jasanya yang sangat besar Sampai kan Beliau digelarkan sebagai Salah seorang daripada tokoh Mujadid Kurun kelima Kurun kelima Itu Mujadid ni kita faham Ialah salah seorang tokoh yang setiap 100 tahun tu lahirnya salah satu tokoh mujaddid dalam agama yang akan memperbaiki agama sehingga dikatakan Imam Al-Ghazali ni ini sedikit atas belakang sebab dalam assignment dia minta atas belakang jadi saya cerita atas belakang sikit sehingga kan eh, di, dikata disebut oleh ulama oleh muhakkikun ini kita boleh rujuk dalam kitab uh, Tufah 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 Al-Muhtadin Bi Akhbari Al-Mujaddidin Karangan anak Suyuti sendiri Imam Suyuti sendiri mengatakan bahawasanya Al-Ghazali ini merupakan Salah seorang tokoh Mujaddid Islam Pura Kurun yang kelima Mananya bila disebut Mujaddid ni Mestilah Dia ni adalah seorang yang jami'an li kulli fan dia menguasai semua ilmu dalam Islam kemudian ilmu dia tu melangit luas dan Imam Suyuti sendiri telah meletakkan Al-Ghazali ni merupakan salah seorang tokoh mujaddid dalam Islam kerana kehebatan beliau di dalam bidang ilmu jadi beliau telah berguru dengan pelbagai guru lah banyak lah guru ulama dulu banyak tapi antara yang termasyhur tu antara salah seorang guru beliau adalah Imam Al-Haramain Imam Al-Haramain tu guru beliau dan beliau ini juga telah berguru dengan salah seorang ni sesebut guru dia banyak dia sebut lebih kurang lah, salah satu dua guru guru dengan salah seorang tokoh tasawuf iaitu Abu Ali Al-Farmidi Abu Ali Al-Farmidi ni pula Merupakan murid Kepada ya, Imam Al-Kushairi Pengarang kitab Risalah Al-Kushairi itu Jadi Tapi Abu Ali Al-Farmidi ni ada dalam silsilah tarikat Nasyabandia Nama Abu Ali Al-Farmidi ni Banyaklah cerita dia kan Jadi Sampai Kehebatan Al-Ghazali ni Sampai para ulama mengatakan ilmu itu melaut. Bahrun. Bahrun apa? Saya pun tak ingat. Tapi kata ilmu itu memang luas. Terlalu luas. Dan dikatakan dia ni merupakan salah seorang yang jamiu ashtatul ulum. Itu orang yang telah menghimpunkan ilmu yang telah bercerai-berai. Ini disebut sendiri oleh Imam Tajuddin as dalam kitab Tabaqatus Syafi'iyah dikala menulis uh, biodata ataupun manaqib Imam Al-Hujjatul Islam Al-Ghazali Hujjatul Islam dibelikan gelaran kepada beliau iaitu seorang Hujjatul Islam iaitu Hujjatul Islam maklum Hujjatul Islam ni dalilul Islam ai dalilul Islam dia tu dalil dah Ataupun hujah ni ada pula istilah dalam ilmu hadis kan? Kalau kita tengok mu'jah, mustalahat Kalau orang yang bertaraf al-hujah ni Kurang-kurangnya 300 ribu hadis tu Mesti dalam kepala sanat dan matan sekali Itu dalam segi hadis lah Kemudian beliau juga Merupakan seorang bukan saja dalam bidang tasawuf Bahkan beliau ni seorang yang ilmunya mufti mengajar dekat Madrasah nizomiyah satu universiti pada zaman dahulu kira universiti dah tu jamiah lah kan tapi jamiah zaman dulu kan macam sekarang ni zaman dulu guru besar guru yang hebat kerana beliau telah didoakan ini latar belakang eh? saya cerita latar belakang didoakan oleh ayah beliau ayah beliau ni seorang yang tukang tukang tenun tenun kapas ke apa khazal Al-Ayah beliau bukan seorang ulama' besar pun Bukan seorang orang yang Orang-orang kata Ustaz ke apa tak ada Orang-orang meniaga Cuma Ayah hari ni rajin Pergi ke Itu Majlis-majlis para ulama' Dia pergi majlis ulama' Fekah Dikatakan, diriwayatkan Dia pun berdoa saya berdoa Sambil menangis Mungkin waktu tu anak tak lahir lagi kot Bawa kahwin Wahai Tuhan Tolonglah bagi Saya uh, Zuriat Seorang yang faqih Dalam bidang agama Kemudian ayah dia pula pergi. Ayah dia ayah dia ni bukan sekadar pergi tapi berkhidmat dengan ulama-ulama fiqah tersebut. Ini kata asbab khidmat ni penting Khidmat guru Kemudian ayah dia pergi ke majlis waiz Majlis macam tazkirah ke peringatan Ayah dia pun berdoa Doa lah ke Tuhan kan Wahai Tuhan Ini sebut dalam kitab Tarikh pun sebut pasal cari sendirilah kita apa kan Kasih reka ni kisah benar Wahai Tuhan tolong bila dia pergi pada majlis wa'is, majlis-majlis tazkirah, peringatan, dia kata, wahai Tuhan tolong bagi aku seorang zuriat yang beliau ni merupakan ahli wa'is. Boleh bagi peringatan, boleh bagi kesedaran dan sebagainya. Maka daripada berkat doa ayah dia ni, maka lahirlah dua orang tokoh ulama yang sangat besar. Iaitu Imam Al-Ghazali dan adik dia itu Ahmad Al-Ghazali Al-Imam Al Ghazali dia jadi Saya tak, saya tak apa ingat sama adik atau abang macam tu Tapi nak katakan Imam Al Ghazali dia jadi fakih Berkat doa ayah dia Adik dia tu jadi wa'is Adik dia daripada dulu wa'is lagi Adik dia ni macam ahli sufi lah Bagi tazkira, peringatan dan sebagainya Adik dia dulu terjemus dalam bidang sufi Tapi disebutkan dalam kitab ada satu kitab, ada satu kitab tu Saya tak ingat nama dia Tapi kitab tu Uh, mena ada menyusun Menakib adik dia sendiri iaitu Ahmad bin Muhammad al-Ghazali dan beliau ni memang dah daripada awal lagi dah ter dah dalam bidang Kesufian sampai apa dia cakap-cakap dia tu kadang, -kadang tak difahami uh. tapi, tapi kemudian Imam Ghazali pun berubah Berubah tu kalau kita tengok dalam kitab-kitab buat saya makan. Berubah ni sebab ditegur oleh adik dia ketika Imam Ghazali bersyarah. Dalam kitab itihaf pun kata macam tu. Tapi yang riwayat yang mengatakan adik dia nampak darah tu saya mungkin, saya, mungkin ada. Tapi saya, saya tak jumpa lah. Tapi mungkin ada tu ada. Saya pun tak banyak baca sangat kan. Ada tu. Saya tak boleh nak tuduh palsu lagi. Cuma yang yang saya tengok dalam itihaf Karangan Zabili tu Dia tulis dalam tu Imam Azali ditegur oleh adik beliau ha, Lebih kurang macam tu lah Macam antara yang saya ingat Mafhum syair tu Adik dia tegur dia dalam bentuk syair Bukan tegur direct macam kita orang Melayu kan Tegur bersyair Tapi berkesan lah oh. Lebih kurang macam ni lah Saya pun tak ingat syair tu Tengok itihaf lah dalam kitab Zabidi tu eh, Itihaf sara tu mutakin sekarang syarah pada Ihya Adik dia kata kau ni Kau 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 Depan-depan semangat Tapi bila Kau paling yang manusia pada kau Kau pun meninggalkan mujahadah Habis kau macam tu lah Lepas orang bukan main lagi ha. Lah. Itu terjemahan pasal lah nak tengok syahir dia, boleh tengok dalam kitab Itihaf, Sadatul Muttaqin. Kemudian Imam Al-Ghazali ni juga ada guru-guru hadis semua ada. Imam Al-Ghazali ada guru hadis beliau. Antara guru hadis beliau adalah Abu Sahal Muhammad bin Ahmad bin Ubaidillah Al-Hafsi Al-Marwazi Ada. Ada lima orang. Boleh tengok buat semakan dalam kitab uh, Dr. Muhammad Yasir bin Muhammad Khair Al-Kumairi iaitu pentahkit kitab uh, Kifayah Syarah pada Bidayatul Hidayah. Dikatakan Imam Ghazali ada guru hadis beliau. Dan dalam Terbangku Syafiqiyah pun menyebutkan Imam Ghazali ni ada guru-guru yang beliau belajar hadis. Itu sedikit latar belakang. Kemudian ulama-ulama kita pun banyaklah sampai di, di mereka menggelarkan Alimah Ghazali ini sebagai seorang yang uh, apa ni kutubul ulum. Oh, ilmu itu kutub. Kutubul ulum digelarkan beliau. Ini saya petik dalam kitab itihaf. Kemudian pula kita kitab beliau pun berkat. Uh, sampai pada masa dahulu terdapat yang seorang sultan Yusuf an-Nas Nasijin ke apa iaitu dia teralim azab maliki cuma dan beliau juga -penguasa, penguasa Maroko Maghribi tapi beliau ni memang tak suka kita Imam Ghazali. Dia tak suka kita Imam Ghazali pun dia tak silap dalam riwayat tu dia dia perintah dibakar kitab tersebut kemudian negara dia terkena macam pelbagai kemungkaran yang berlaku. Oh, ini disebut dalam kitab Az-Zabidi, Ittihab Sadatul Muttaqin. Okeylah. Ini kemudian permasalahan umat Islam. Apa yang bagi saya Imam Ghazali ni beliau telah menjawab banyak masalah umat Islam. Terutamanya dalam bidang akidah tu kita faham. Beliau telah mengarang kitab Qawaid Al-Aqaid, mengarang kitab Arba'in fi Usuluddin semuanya untuk menolak hujah-hujah kaum bidah yang sesat. Ini sumbangan beliau dalam bidang bidang tauhid. Kemudian masalah-masalah dalam tasawuf apabila pada kurung keempat, kurung ketiga sebelum tu kurung keempat terdapatnya pertemuan antara yang, antaranya tasawuf yang berbentuk falsafi Uh, mana itu tasawuf yang kita tak apa nak faham apa ungkapan mereka. Jadi datangnya Al-Ghazali ini sendiri, beliau telah menyelesaikan masalah permasalahan umat Islam pada waktu itu dengan menggabungkan ilmu tasawuf yang diambil rujukan daripada Quran dan Sunnah serta uh, asar para sahabat dan sebagainya. Ini sumbangan Al-Ghazali sendiri. Kemudian itu dalam bidang tasawuf, tapi dalam bidang fiqh pun sama juga. Uh, beliau telah banyak menyelesaikan masalah umat Islam bagi saya Imam Ghazali ni menyelesaikan banyak masalah-masalah ilmu umat Islam sendiri sebab itu sampai digelarkan dia ni orang yang berjaya menghimpunkan semua ilmu-ilmu Islam Jamil jamiul ashtatil ulum menghimpun ilmu-ilmu yang telah pecah berai ni dihimpun kembali akidahnya uh, ilmu uh, tasawufnya disusun kembali mengikut kaedah yang betul kaedah yang tepat sampai kita pun tak pening tasawuf ni aa, jadi orang muda antara contoh kitab yang terbaik tu kita Ihya Ulumuddin kalau tak boleh nak baca Ihya tak boleh nak baca sebab kita harap kita boleh tengok Sayyid ha, Salikin ulama kita telah mengalihkan bahasa kepada bahasa Jawi memang memudahkan kita untuk beramal ini aliran tasawuf sunni ni dibawa oleh Al-Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali Kemudian pula Beliau juga telah Orang kata Hebat dalam bidang fiqah Dalam bidang fiqah juga Beliau telah menyelesaikan pelbagai masalah Kalau tanpa Ghazali Kita rasanya tak Kita tak faham fiqah pada hari ini Sebab itu permasalahan Permasalahan ilmu dalam Islam ni Banyak kita Berterima kasih dengan Hujatul Islam Al-Imam Al-Ghazali dan beliau juga, juga telah memberi memberi sumbangan dalam bidang falsafah apabila beliau sendiri telah menulis satu kitab untuk menolak falsafah-falsafah yang batil itu sumbangan dia itu permasalahan umat Islam pada waktu tersebut ada yang tasawuf falsafi akidah yang banyak akidah yang sesat dan sebagainya. Semua ini telah dihimpunkan, telah dijawab oleh Al-Ghazali satu persatu. Sebab itu beliau layak digelarkan sebagai seorang tokoh mujaddid dan diakui sendiri oleh Imam Asyuti Al-Ghazali ni. Sampai Imam Nawawi pun dalam kitab Bustanul Arifin pun Mengiktiraf Bahkan Az-Zahabi sendiri pun pengarah Tazkiratul Khufas. Ia pun menghormati keilmuan Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Kemudian pula yang ketiga, ini pun dah 20 minit lama sangat ni. Penyelesaian untuk menyelesaikan masalah umat Islam. Ya, macam saya cakap tadi, kalau segi tauhidnya dia telah mengarang pelbagai pelbagai kitab, Qawaid Al-Aqaid dan dalam kitab Qawaid Al-Aqaid itu sendiri akidah yang dalam tu sebiji macam mana yang kita belajar dalam sifat 20 ilmu kalam. Allah tak bertempat dan sebagainya, mukhalafah dan sebagainya. Kemudian adanya kita arba'un fi usuluddin, ada kita al-munkid min ad-dhalal. Ini semua kita karya dalam bidang akidah yang Imam Ghazali telah jawab untuk menyelesaikan masalah akidah umat Islam pada waktu tersebut dengan dalil akli dan nakli. Akal dan Quran bukan Quran saja tapi ada penggunaan akal ada yang penggunaan logik akal dalam melawan dalam menghuraikan masalah-masalah akidah kemudian apatah lagi dalam bidang fiqh kita pada hari ini patut berterima kasih dengan Imam Al-Ghazali kerana fiqh yang ada pada hari ini semuanya pada Al-Ghazali semua dari Al-Ghazali Al-Ghazali yang telah mencernakan ilmu ilmu fiqh Islam terutama yang dalam mazhab Syafi'i kerana gurunya itu Imam al haramain telah meringkaskan kalam-kalam al-um al-mukhtasar muzanni mukhtazar buaiti al-imlah tu di dalam kitab yang bernama Nihayatul Matla. kemudian datangnya Imam Al-Ghazali ni daripada kitab al-um semua tu turunnya kitab nihayatul matlab daripada kitab nihayatul matlab Imam Ghazali ikhtisarkan, meringkaskan daripada kitab nihayatul matlab kepada al-Basid daripada al-Basid diringkaskan lagi oleh al-Ghazali kepada al-Wasid daripada al-Wasid diringkaskan lagi oleh al-Ghazali kepada al-Wajiz So, kemudian daripada Al-Wajiz itu sendiri Diringkaskan lagi oleh Al Imam Al-Ghazali -Al kepada Al-Khulasah Kemudian pula Daripada Al-Wajiz itu pula Turunnya Diringkaskan lagi Kitab Al-Wajiz itu oleh Al-Rafi'in Dinamakan kitab tu Al-Muharrar Kemudian daripada Muharrar itu pula Diringkaskan lagi oleh uh, Imam An-Nawawi dengan benak, dengan namanya kitab yang kita belajar pada hari ini dan dalam mazhab Syafi'i kau tak mengaji kitab ni memang eh, Pak Yahya nak aku mazhab Syafi'i kan kau tak kenal kitab ni lagi teruklah iaitu kitab Minhajul Ab, minhajul Abidin Minhajul Minhajul Talibin dan daripada Minhajul Talibin tu pula turunnya syarahan pada empat syarahan yang amat-amat masyhur iaitu kitab Tuhfah, kitab Nihaya, kitab Mughni Mukhtash dan kitab Al-Mahalli. dan pekah kita pada hari ni kita kita jauhi semua ni. Terima berterima kasih dengan kita kita Tuhfah dan Nihaya. Sebab Tuhfah dan Nihaya tu naik semua tu melalui saluran Imam Al-Ghazali. Kemudian pula bila syarah Wajib tu sendiri dibahagi pada dua ada yang syarah sahih syarah kabir dinamakan aziz ha. kemudian daripada syarah daripada aziz tu sendiri timbunya kita roda talibin jadi mananya fiqah kita pada hari ini semuanya pada Ghazali. Sebab hmm. itu kata dalam dalam kitab fiqah kita kalau andai kata ada yang fatwa-fatwa yang Muqtamad tu bercanggah dengan apa yang Razali sebut Sebab kalau dalam kitab Minhajul Talibin kata siapa tengkuk ni Tak ada tak ada asal Bidah ah. gimana you know, Nawawi sebut Tapi Imam Razali kata ada asalnya Ada hadisnya Jadi kita nak kena tak Kita nak kena betul-betul eh, -betul Kena orang kata kena Ihtimalah, Jangan kita buat fekah kita ni Semua kita berterima kasih pada Razali kalau kalau tak ada Rosali tuan entahlah kita boleh faham tak fiqh mazhab ni Tak tahu tuan memang ya, main, main benda ni susah lepas tu saya pelik pada hari ni orang kata nak mengaji mazhab syafi'i mengaji al-um terus jangan mengaji kitab awam eh, ni ni bahaya ni dia langgar tradisi ilmu mustahil lah. ha? macam tu sebab kalang-kalang dalam al-um tu susah nak difahami kalau tak melalui kitab-kitab lapisan bawah ni ha, jangan harap lah kemudian dalam bidang tasawuf lagi lah beliau telah menyumbangkan menyelesaikan masalah-masalah tasawuf yang bentuk falsafah yang susah nak faham dibawakan satu dihidangkan pada kita kita ihya'i ulumuddin mudah untuk orang awam mudah untuk kita membaca dan faham dan daripada ihya' tu sendiri diringkaskan lagi jadi kitab Uh, Lubab Ihya Ulumuddin Itu ringkah ringkasan pada kitab Ihya Ulumuddin Kemudian pada Lubab itu ringkah lagi Keluarnya kitab Bidayah itu Hidayah Dalam tasawuf keluar Itu lagi ringkah lah Kemudian ada lagi sumbangan dalam tasawuf dia Dengan cakap memang banyak lah Antara kitab Minhajul Abidin Ayuhawalat yang sampai hari ni semua orang baca kitab tu Orang boleh tahu ilmu tasawuf ni macam mana. Dan kita boleh amalkan. Kita boleh praktikkan. Tidaklah kita perlu sampai bertasawuf falsafi sampai tak faham. Jadi Imam Azali ni datang menyelesaikan masalah-masalah tasawuf yang berbentuk falsafah tu. Bawa tasawuf yang menggunakan, yang berdalilkan ayat Al-Quran, Sunnah Nabi, Asar, kisah-kisah sahabat dan sebagainya. Kerana dalam Ihya' banyak juga... Hikayat-hikayat pada sahabat dan sebagainya Asar tu Dan ini kehebatan Al-Ghazali dalam bidang fiqh Dan bukan itu saja Imam Ghazali juga Mempunyai satu karangan Kitab al mustasfa Dalam bidang ilmu usul fiqh Tebal kita tu Dan banyak lagi karangan Ghazali ni Al-Jawahirul Quran Kitab uh, Faisal Al-Tafriqah Bainal Zan Saya tak ingat nama kitab tu Okay, banyak lah banyak kitab dia memang Sampai diimpungkan mungkin Dalam 30 atau 40 buah kitab Dan ini Beliau ni adalah seorang tokoh yang telah menyelesaikan uh, Permasalahan-permasalahan umat Islam Terutamanya dalam bidang ilmu pengetahuan Pakai ilmu tauhid itu sendiri Kalau kita tengok silsilah ilmu tauhid ini sendiri Semuanya berbalik pada Imam Ghazali juga sebab Imam Ghazali mengambil pada Imam Al-Juwad, Imam Al-Haramayn. Imam Al-Haramayn ni adalah tokoh yang telah menukilkan semua nukilan-nukilan ilmu-ilmu akidah. Dan semua itu sampai kepada Imam Abu Asal Al-Ash'ari. Rahimahullah. Akidah Allah tak bertempat. Ini akidah Al-Sunnah wa Jama'ah dan sebagainya. Dan inilah, dia kata, saya memilih tokoh Imam Ghazali kerana beliau ni adalah seorang tokoh yang telah menyelesaikan pelbagai masalah umat Islam. Kalau tanpa al-Wajiz tak adanya kitab al-Khulasah, tidak adanya kitab uh, al muharrar dan sebagainya mungkin kita tidak faham fiqh kita pada hari ini. Jadi saya rasa Al-Ghazali ni ada seorang tokoh yang telah menyelesaikan pelbagai masalah-masalah ilmu, ilmu Islam. Dan beliau ni juga dikagumi oleh mereka yang berada di dunia western, di dunia barat. Dan ada juga orang yang masuk Islam kerana membaca karya-karya Imam Al-Ghazali. Saya, saya mungkinlah saya silap tapi kalau silap betul kan Antara tokoh yang masih hidup iaitu Syekh Abdul Hakim Murad tinggal dekat UK ke dekat Amerika. Beliau masuk Islam sebab asbab baca kitab Al-Ghazali. Pemikiran Imam Al-Ghazali ni pemikiran yang sangat bagus. Pemikiran yang sangat halus dan teliti. Jadi kita nak membangkang Imam Al Ghazali ni kita kena ukur lah. Ha. Ukur diri dulu lah. Ha. Kalau kita nak bangkang ehya, hadir dong eh apa semua, kita kena terujuk. Kena tengok Zabidi cakap apa. Itu adabnya. Uh, itu jalanannya. Kena tengok apa Hafiz Iraqi sebut. Bukan kita boleh main turut-turut turut doa, eh mauduk macam tu. Macam tu ilmu orang dulu. Ilmu orang dulu tak macam tu. Jadi saya merasakan, sebab itulah saya memilih uh, tokoh yang bernama Imam Al-Ghazali kerana banyak permasalahan-permasalahan umat Islam terutama dalam bidang akidah, dalam bidang fiqh, dalam bidang tasawuf semua yang telah Diluk di dijawab ataupun Imam Ghazali telah menulis Berbagai makalah kitab dan menyusun secara secara sistematik. Kalau kita boleh tengok kita eh, Ihya tu sendiri disusun secara sistematik. Ini yang kata tasawuf ni ni. Hmm. Itu bukan nak terus lompat bab zuhur, bab tajalli, bab Syah Tapi mula pada ilmu Tauhid dulu Kawaid Kawaid aqaid dulu Mula pada tu dulu Barulah masuk pada Ilmu-ilmu Fadu'il pula Kelebihan menuntut ilmu dan sebagainya Barulah masuk Kemudian bukan terus masuk pada Tasawuf eh? Memperkepaskan fiqah dulu Kemudian ke fiqah sekadar Fadu'il Barulah masuk pada Bidang kesufian Bidang tasawuf nah, Ini Jasa besar Imam Al-Ghazali Pada dunia Islam Pada hari ini Jadi saya rasa sekadar itu Sajalah uh, Perkongsian saya yang Tak seberapa ni Sebab saya ni memang tak pandai nak buat live Macam ni saya tak hati uh, Sebabnya orang yang rakam ni saya rakam Sendiri macam Ini untuk ni saya buat ni sebab Kelah ya ni untuk untuk kelah Tapi kalau ada manfaat tu Mudah-mudahan jadi sebab musabab untuk saya diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala lah terlebih di bulan Ramadan ni. Jadi sekadar itu saja sebenarnya banyak nak cerita pasal Imam Ghazali ni. Banyak sangat. Kalau tuan-tuan tengok dalam kitab itihaf tu macam-macam uh, pujian-pujian para ulama uh, pujian para para awliya para wali antaranya yang dipuji Abu Hassan Shazili Tapi adalah dalam tu kisah-kisah mimpi ha, Tapi kita ahli sunnah Wajah jamaah Okey je mimpi-mimpi orang soleh ini alamat Ya ha, uh, khumul busra fil hayati dunia tu Ay ru'yatu Itu Nabi sendiri tak bersih ayat tu macam tu ha, Mimpi orang soleh kita tak apa Yang belah sana tak tahulah kan Malah ha. sembang kan Jadi saya ingat sekadar tu saja saya minta maaf betul-betul pada pensyarah Itu Dr. Mawad Faizal Dr. Faizal bin Abdul Khair Kalau ada salah, dia guru saya Minta maaf lah, saya pun tak pandai Saya baru nak belajar ha, Ada salah, tegur lah Ada yang tak betul, tegur lah ha. Dan uh, Itulah Segala kekurangan tu pada diri saya sendiri Segala Kebaikan itu semua daripada Allah SWT Hakikatnya Daripada diri saya sendiri Aku lukau Wa astaghfirullah Lazi li walikum Li walakum Lisairi muslimi Ya wa Inna huwa rahim Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh